JK awak ni main-main sini. Ini nak gigit lagi rumah? JK Tun Kuang hajar JK Kan dengar kepala bapa Mai Tun Mai sini JK Mai Tun Mana sikat Okay. Lawa bulu dia. Nah. Amik. Sikat kucing. Amik. Sikat kucing. Haa, sikat. Haa, tu. Haa, sikat. Pegang. Haa. Kamu nak makan jikat. Manja dia apa? Kamu nak makan jikat. Oh, marah. Tak mau makan rambut tu. Tak mau makan. Ya. Pergi ambil dia. Tak mau. JK sini. JK. Aduh. Kita main ke apa? Ada JK. Kurang hajar. JK. Apa ni? Mai, turun. Janganlah buat dia. JK! Jailah, dia bully orang. Kini. Tuan bongong ni boleh tahu. Kini. Jadi kalau kita panggil dia mau lah. Dia naik lagi. Dia naik kepala aku. JK! Buat duk. JK! Mai! Sini. Mai! Sini. Naik. Tak maulah Mai. Abang punya buli. Tak maulah. Tak payah. Tinggi kena kipas ni, Pak. Terpanjang-panjang pun tua tangan lah. Tengok dia tengok dah. Kipas tu nanti. Tadi, apa ni kamu? Ha, tengok dia dah panjang dah. Dang.